bila bila dah dah pro dah dia kata banyak rumput ya. Ini. Ayah. Wah. Ada bila putih dah lah. Kena ni tu boleh tak? Ada. Ni campur ah. Ya ya boy, ada. Dia bagi aku kan. Tu. Ana dia. Ini yang nak beri aku di dekat lintang. Di dekat lintang. Dah ke dia dulu. Kalau tu kalau. Tu dia nak naik ni. Hah? Kau nak naik ni. Ni buat setting dulu ni, setting dulu. Tak kira nak naik adik, supaya adik ni. Siap ah. Kan nak nampak. Oh, nak nampak ah. Dah dah dah. Kita nampak. Bila dah ni. Bila dah ni dia boleh ni, boleh ni sendiri. Kita the drone is about to take off. Please keep your distance. Ani naik, ani kiri kanan. Oh, sini kita kena bawa pin ni, dia tak pergi sendiri. Ah, adik tak ni sebab dia kalau dia bawa pin ni dia pelan. Start operation. Ah, select dia pin. Ah, dia cari point lah. Ah, tu. Ni tu kan. Tu dia turun tu. Ah. Dia turun. Ah, tu 2 meter, set 2 meter. Lepas tu apa ni? Racun pun dia buka sendiri ah. Ha. Tu dia buka dah tu. Turun dah tu. Tengah hari tak apa nampak. Dia turun tu